Jadi, Melissa tu mak kau yang sebenar. Kenapa mak dengan bapak kau tak bilang kau je siapa kau sebenarnya? Kenapa dia datang sekarang? Mana dia pergi sebelum ni? Selama hidup aku tak pernah nampak dia. Aku rasa dia jauh. Sebab tu nenek, mak, Cik Latifah tulis buku tu untuk dia. Kalau Melissa dapat, dia nak buat apa? Dia nak jaga aku? Nak jadi mak aku? Aku rasa kita ada lebih soalan dari jawapan. And aku ada banyak soalan. Jawapan dia ada. Kita je kena cari orang yang tepat untuk tanya. Macam bapak kau, Melissa. Mana aku nak cari dia? Satu clue pun aku tak ada. Dia ada datang cari kau kan? Jadi tak heranlah kalau dia dekat dengan kau. Setiap soalan ada jawapannya. Tapi bukan semua jawapan itu yang kita mahukan. Kalau aku terus takut, hidup ni akan dalam gelap. Tapi kalau aku berani, adakah sinar bahagia menunggu aku nanti? Malam tak bercahaya, kelam pandangan mata. Siang tiada sinar, hampir hanyut di dalam hibah. Jatuh air mata, remuk dunia fana. Dahi menyentuh tanah, pasrah mencari arti di balik duka. Malik, macam mana? Ground staff tengah tunggu arahan ni. Kita nak kasih vouchers ke? Berapa banyak? Aku dah cari hotel, tinggal nak tunggu confirmation dari kau. Rose, aku tak dapat cari passenger details. Kau suruh ground staff tunggu sekejap. Dari tadi kau suruh tunggu. Tu. Phone kau dah start bunyi. Tolong jawab. Leher aku naik panas lah dengan orang punya komplain. Malik, ni salah file lah. Ini flight TR466. Rose, aku tahulah apa aku buat. Apa yang kau tahu? Sorry, Rose. Support your team leader first. Balik. Jap. Duduk. Yes, bos. Awak dah lama cuti. Ini masa untuk awak fokus, cari semangat. Jadi Malik yang dulu. Sekarang dah tak sama, bos. Kita semua tahu apa yang berlaku sejak kemalangan tu. Awak kehilangan anak awak. Itu sebab kami, saya dan tim kita cuba faham. Tapi kita susah kalau management tanya. I promise, bos. I will try to get back on my feet again. You have a call. Excuse me, bos. Hello? Selamat tengah hari. Cik Ziana binti Hashim. Saya Esra daripada Esra Rahman and Company. Ya?
Saya ada telefon Cik Malik tapi dia tak jawab. Saya nak tahu any update tentang kes Saman. You can talk to me. Macam mana dengan kes Saman tu? Saya belum mula, Cik Ziana. Belum mula? Kenapa? Cik Malik minta saya tangguhkan. Tak. Malik bilang saya kes ni akan mula. Semua dokumen dia akan hantar. Awak salah faham ke? Maafkan saya, Cik Ziana. Cik Malik tidak benarkan saya mulakan. Tak benar kan? Sebab? Ustaz, aku nak cari sesuatu kat internet. Kau nak cari apa? Kau bilang dengan aku. Ha? Baju, beg, makeup, emas, semua ada. Kalau kau tak jumpa, aku tolong kau. Itu semua aku tahulah. Tapi yang ini susah sikit. Mun, sekarang tak ada yang susah. Semua dah senang. Kau tengok ni. Aku ajar kau ya. Kau type aja keyword tap. Kau tengok, silap-silap mata kau belum berkelip. Macam-macam dah keluar tau. Yalah, itu semua aku tahulah ni. Aku sebenarnya nak cari seseorang. Kau tahu tak? Siapa yang hilang? Bukan hilanglah. Aku nak cari seseorang. Aku nak jumpa seseorang. Kau tahu ke tidak? Siapa? Apa nama dia? Cepat. Kau tekanlah nama dia. Nama dia... Dah. Tak payah dah. Lupakan saja. Dah lupakan. Okey? Janganlah gitu. Kalau kita sama-sama cari, lagi cepat tau. Siapa? Kau kasih aku tips sikit pun tak apalah. Kau tahu tak, aku bukan apa tak. Sebenarnya aku nak cakap kau. Aku nak cari seseorang yang dah malukan muka aku ni. Itu dia. You cari siapa? Malik. You dah try call dia? Dah, tapi dia tak jawab. You boleh panggilkan dia? So everything is in order. Kalau tak, just let me know. Malik. Dia mati-mati nak jumpa kau. Liza, ini tempat kerja. You tak boleh datang mengejut macam ni. Mana lagi nak cari you? Kalau tak kat sini. Itu hari you datang rumah I really thought you dah berubah fikiran. You boleh terima anak kita. Sekarang ni bukan masanya untuk you berbual hal-hal ini. Nanti I call you. No. Nanti you lari lagi, you sembunyi. I tak tahu mana nak cari you. I nak tahu. You akan take responsibility ke tidak? Dengan I dan dengan anak kita. Say something lah. You diam macam gini, takkan selesai apa-apa. Masalah ni pun datang daripada you. I? Yes. Sebelum you datang dalam hidup I was so happy. I cuma concentrate dengan Khairul, dengan career I. Tapi you datang. Kita kan kawan. Yes, mula-mula kita kawan. Tapi lepas tu, you gunakan Ziana sebagai alasan. Lepas Ziana miscarriage. You lupa? Tak ingat? Okey, Liza. I janji, I akan call you. No, I tak percaya. Liza, please, Liza. No, I Liza. tak percaya. Ada apa-apa masalah? Aku nak pergi cari Nur. Kita cari dia lepas ni. Makan dulu. Cik perlukan tenaga. Dari aku duduk makan, lebih baik aku pergi cari Nur. Cik.
saya hantar Nur balik. Hei, kau memang biadab tau. Tak faham ke apa yang aku cakap? Cik, saya bukan nak lawan cik. Saya berkawan je dengan Nur. Saya nak jaga dia. Hei, dalam hati tak ada orang tahu niat engkau. Tahu tak? Cik, saya nak minta maaf. Tapi sekarang ni, saya kesiankan Nur. Masalah dia besar. Dia aku boleh jagalah. Jadi sekarang bapak boleh jawab, Nur. Melissa, kenapa bapak dari mula tak bilang Nur yang Melissa tu mak sebenar Nur? Yang dia buang Nur. Kenapa sekarang dia muncul? Bapa tak boleh bagi tahu. Bukan senang untuk Nur faham. Danish, kau jangan buang masa. Kau balik dulu. Jangan datang lagi. Jangan jumpa Nur lagi. Danish satu-satu kawan Nur. Kalau dia tak ada, Nur tak nak balik. Bersama Cik. Liz, I nak bincang dengan you tentang topik podcast. Tisha pun data soalan untuk you. Kita discuss boleh? Tasha, I'm sure you know what to do. Tapi soalan ni untuk you, Liz. Can we not do this now? Boleh tak? I tak ada energi lah. Please? Kita tak ada masa, Liza. Berapa kali I nak kena repeat? I penat. Liz? You tak faham I cakap Liz tak... Hai, saya Liza. Aku Maimunah, Mak Malik. Kita pernah berjumpa di luar klinik, ingat tak? Aduh, aduh. Liza? Liza, kau perempuan yang kat dalam video tu kan? Ha? Cakaplah, cakap! Oh, Malik tahu Cik datang sini? Aku datang sendiri. Aku nak tanya dengan engkau. Selain daripada Malik, engkau ada lelaki lain? Maaf, saya tak suka cakap pasal hal peribadi saya dengan orang. Sebab aku ni Mak Malik. Aku tahu hubungan kau dengan Malik dan aku ada hak bertanya dengan kau. Cik, ini pertama kali saya jumpa makcik. Saya tak tahu apa niat makcik. Dan makcik tak ada hak untuk tanya hal peribadi saya. Apa aku tak ada hak? Sebab ini berkaitan dengan keluarga aku. Kau mengandung? Jawablah. Bang, Ziana tak fahamlah dengan Malik. Dia cepat berubah. Kenapa dia tetap susah nak buat dengan keputusan dia sendiri? Abang faham. Tapi bukan Malik je seorang tau. Abang pun kadang-kadang susah nak buat keputusan sendiri. Malik lagi teruk, bang. Dia terlalu harap pada orang lain. Ziana, kalau Ziana nak tahu, kita adik-beradik ni selalu minta nasihat daripada Mak. Dari dulu lagi. Kalau apa-apa terjadi, Mak yang akan datang tolong. Abang dengan Malik yang minta ke? Mak yang nak kontrol hidup anak-anak dia? Ziana, kadang-kadang kita tak nampak the bigger picture. Tapi Mak, dia tahu. Dia tahu apa yang terbaik untuk anak dia. Sampai Malik susah nak buat keputusan sendiri. Sampai dia tak tahu mana yang betul, mana yang salah.
Bang, kalau Malik tu boleh jumpa Mak sekarang, dia dah minta tolong Mak dah untuk selesaikan masalah ni. Tapi tak boleh. Obat yang Zainah jumpa tu, buat apa, bang? Sebab Malik masih jumpa Liza. Abang kena tolong Ziana. Abang nak kena cakap dengan Malik yang dia kena buat keputusan sendiri. Kau tak mengaku tak apa. It's okay, no problem. Tapi aku tengok ada sesuatu yang tak kena. Saya tak nak beritahu makcik apa-apa. Tu dalam perut tu. Milik siapa? Milik Malik? Kalau milik Malik, aku nak bagi tahu kat kau yang aku tak boleh terima. Terserah pada kau kalau kau nak melawan juga. Besok anak tu lahir pun dia tidak akan senang. Kau ingat kat situ. Dan aku harap kau buang anak itu. Faham? Hello. Hi. Sorry for the wait. Before I explain the process to you, have you discussed this with your partner or family? It's a personal decision, and it's not an easy one. But my situation now, it's affecting many people emotionally. Pregnancy is never a straightforward journey. There are always risks and potential complications, whatever decision you make. I want to know. There are several options available: medication or a minor surgical procedure. Both are generally safe, but it's important to remember there may be mental and emotional effects, whether short-term or long-term. Having support from someone close can really help. Lisa, are you okay? Terima kasih Kak Leha. Tak sangka terus dapat kerja. Ani ni cakap, kau ada experience kat dapur. Gerai mana Gerai macam Kak Leha jugalah. Okey, Kak. Yang penting ada orang jaga kedai kakak. Kalau Ani, tak nak datang kerja. Hari-hari datang kerja, kena report. Macam dulu, kakak jadi social worker Ani dulu. Tak nak. Bukan dulu je. Sampai sekarang ni pun, kakak jaga kau tau. Kau jangan main-main kat luar tu, Ani. Yalah. Tapi sekarang, kakak senang hati. Pagi, ada tukang masak masuk. Mel boleh tolong cuci-cuci pinggan. Lepas habis kos hygiene minggu ni, Mel dah boleh tolong kakak serve. Ya, Kak. Kakak masuk dulu, Komisen aku jangan lupa. Kakak, jangan senyum-senyum sangatlah. Kan rumah bapak kakak kat sini je. Ni rasa kan?
Kakak confirm jumpa dia kan? Okay guys, orientation camp kita 3 hari 2 malam. Okay, salah satu game untuk first night, treasure hunt. Okay, so ini QR code. Kita akan tampal untuk budak-budak baru buat quiz. Korang try scan QR code ni. Double check quiz tu dulu. Betul juga. Aku akan pergi blok sana. Kai, kau... pergi blok situ boleh? Okeylah, Ken. Come, let's go. Okay, Ustaz. Kau okey tak? Khairul, sorry. Kita tak patut suruh kau. Rina, sebagai Vice President of this club, kau nak kena fikir betul-betul pasal aktiviti ni. Kurang. Tak ada tugas lain ke untuk Kai? Sorry Khairul. Kau rehat dulu Bukan pasal tu, Rina. Kau nak kena fikir pasal budak-budak year Y nak masuk. Mungkin ada yang kurang upaya macam aku. Kau tak boleh fikir semua orang sama. Aku bukan nak salahkan kau, Rina. Tapi kau boleh rendahkan QR code tu kan? Think about it lah, Rina. Sayang, you dah contact siapa ni Noh? I dah jumpa lawyer kita. I suruh lawyer kita teruskan dengan kes Saman. Buat apa nak tangguh lagi kan? Masa untuk balas apa yang dia dah buat. Betul tak? You okey ke? Ada apa lagi yang kita boleh buat? Biar I je yang handle lawyer kita tu. I dah siapkan semua ni untuk saman perempuan tu sampai lingkup. Ezra boleh call I anytime. Any objections? Good. Uncle tengok Khairul dah banyak progress. Bukan terapi saja, tapi Clarissa. You really helped Khairul have a more positive mindset. Claire nak Khairul hargai hidup. Kita hilang satu, tapi 10 benda baik yang datang. You have very wise words. I have to. Claire kena belajar jadi matang untuk hidup. Kalau tak, Claire tak ada kat sini. Maksud, Claire? Dulu, hidup Claire gelap. Ada keluarga, tapi rasa macam jadi beban ibu dengan bapa Claire. Kadang-kadang rasa lebih baik mati. Lupakan Claire terus. Clarissa, hati-hati apa yang Clarissa cakap. Ibu bapa mana yang biarkan anak dia ke hospital lebih seminggu? Walaupun lepas anak dia hampir mati. Uncle boleh ke buat macam tu? Clarissa, every parent loves their child. And I'm sure yours must have a reason why they're doing this. Claire nak cepat-cepat dapat diploma. Claire nak keluar dari keluarga toksik. Tak. Clarissa bukan beban. You are worth more than that. See, you're like a diamond. You were made under pressure. But you shine in your own unique way.
Hai, Natasha. Your boss cakap dia nak buat recording dengan kita hari ni. Sekejap. No, Hi, I'm Natasha. tim dari Velvet & Co. Oh, hi. Liza. I like that your team is still looking forward to work with us. And you keep things professional. No mixing in between work and personal life. Sila. Puan Liza, sebagai event organizer yang berjaya, boleh tak kongsi cara atau rahsia untuk berjaya? Rahsianya ialah diri kita sendiri. Kita sebagai wanita kena usaha. Tak kiralah kejayaan tu besar ataupun kecil. Asalkan kita bersungguh-sungguh. Put in effort. So what's your plan? Boleh tak bimbing atau ajar wanita di luar sana? Ya, mungkin satu hari nanti saya boleh buka workshop untuk empower wanita-wanita di luar sana. Saya boleh berikan mereka motivasi, berikan mereka ruang, percaya diri mereka sendiri dan juga beri ruang pada wanita-wanita lain bangkit. Untuk menjadi contoh bagi wanita kan, kita mesti ada aura dan sikap positif. Puan Liza rasa Puan Liza contoh yang terbaik bagi wanita di luar sana? Saya akan cuba buat yang terbaik untuk jadi yang terbaik. Lagi-lagi bila saya bekerja. Saya seorang yang profesional. Jadi, tak ada perkara negatif yang boleh ganggu saya. Bukan senang nak jauhkan perkara yang negatif. Ya, betul. Kita mesti jadi lebih baik daripada semalam. Kan? Satu cara ialah kita belajar daripada kesilapan. Beri peluang pada diri sendiri dan juga orang lain untuk baiki apa yang salah. Nur malam ni cuba buka pintu hati you dan maafkan orang lain. Nur, ada soalan lagi? Untuk memperbaiki diri, kadang-kadang kita mesti buat pengorbanan, kan? Jadi, apakah pengorbanan yang terbesar Puan Liza pernah buat? Okey. Tuan? Nur? I suka sekali dengan soalan-soalan you tanya tadi. Boleh tahan? Very challenging. Puan Liza, actually kenapa Puan Liza pilih She Cakap untuk buat public appearance? She Cakap punya rating boleh tahan. Dan saya suka dengan konsep She Cakap. Tapi macam terlalu kebetulan. Sebenarnya apa niat Puan Liza masuk She Cakap? Niat I untuk bisnes. Tapi sekurang-kurangnya I masuk tempat orang dengan cara baik. Cara profesional. Tak masuk melulu, buat kecoh, malukan orang. Betul tak? Well, secara profesional juga, company I ada kontrak dengan She Cakap. Tapi kalau antara you dengan I, you tahu kan apa yang I ada? Puan Liza nak pancing saya ke? Pancing? Lebih daripada tu. I ada senjata.
Macam mana kalau bapa you tahu siapa yang benar-benar menyebabkan kemalangan hari itu? Saya nak tim kita fokus, bekerjasama dan capai KPI kita. Tapi kalau awak sebagai tim leader, awak tak fokus, tim kita akan jatuh. Saya minta maaf, bos. Saya mengaku saya bersalah. Hal peribadi ni semua biarkan kat luar. Jangan bawa ke office. Dalam office ni, tengok. Ramai orang semua dah bercakap. Malik. Awak kalau perlu, awak boleh ambil cuti tau. Buat apa yang perlu. Cuti? Bos, work review tak lama lagi. Saya tak nak grade saya jatuh. Okey? Saya tak boleh paksa kalau awak tak nak ambil cuti. Tapi awak mesti ingat, ramai orang dekat bawah awak. Jangan sampai kerja orang semua terjejas. Dan saya tak boleh buat apa-apa kalau ada sesiapa pergi management office komplain pasal awak. Jangan sampai management keluarkan surat komplain dekat awak. We've never met. Hadi. I don't get involved in Lisa's personal matters, but she's still the mother of my child. And even though we're divorced, I don't like to see her suffer. So, Liza suruh kau jumpa aku ni? Aku datang sendiri. I'm here because this also involves my son, Khairul. Okey. Aku minta maaf. Aku ada banyak hati aku nak kena jaga. Aku tak boleh kahwin dengan Liza. I didn't ask, but that's good to know. So, kau okey dengan tu? If Lisa's baby's born safe, don't ever think about seeing your kid. Nak tambah apa, Dek? Bagi Dek. Lagi? Ayam. Dah. Terima kasih. Macam mana kau potong timun ni, Mel? Ha? Ada tebal, ada tipis. Macam mana kau kerja dulu, ha? Aduh. Timun ni, kau nampak je macam biasa tau. Tapi, presentation makanan tu penting. Macam ni. Kakak ajar kau, Ni, Kak. Potong mesti nak sama. Tengok. Nampak? Ukur sama, kan? Sekarang kau buat. Macam kakak buat tu. Samakan saiz tu. Ni macamlah. Sambung. Kak Leha ni macam arwah Mak Mel lah. Mak Mel dulu pun pandai masak. Mel suka tengok dekat dapur. Kadang-kadang Mel belajar dari dia. Umur kau ni, Mel, pun dah boleh jadi anak Kak Leha. Selagi ada yang nak belajar, kakak akan ajar. Kakak ni jenis yang suka bagi peluang.
Kakak pun harap Mel satu hari bolehlah tolong kakak juga bila-bila nanti. Sambung. Mel, lusa kau dah boleh tolong kakak ambil order. Boleh tunggu kakak kau ni minat tak nak masak-masak? Kalau masak yang biasa-biasa, bolehlah Kak. Tapi kalau nak masak mi siam dengan mi rebus power macam kakak, tak pandai lah Kak. Kat sini, nasi lemak, mi rebus. Laku keras. Pelanggan-pelanggan kat sini semua, kalau seminggu tu datang sampai 3-4 kali beli kat sini. Kakak ni dah tahu apa diorang nak makan. Wah. Banyak juga regular customer kakak Kakak dah berniaga berapa lama, Kak? Boleh tahan lama lah juga. Senang cakap, kakak dah kenal dah orang-orang yang tinggal kawasan ni. Tu, macam Mak Ruf tu. Kakak kenal sangat Mak Ruf tu. Dari masa dia sekolah sampai sekarang, suka tolong orang. Kau ni, Kau ni kenapa, Mel? Mata ke lain, Waktu kerja semua tak betul. Angkat tu. Habiskan kerja. Sorry, Kak. Sorry. Ros, Jari. Read reports. Malik, bos. Saya terima email daripada management. Kita ada satu training program baru. Projek ni tak ada orang pernah buat kecuali Malik. Masih lagi dalam perbincangan tapi I think it's a good time for our team to shine. Maknanya bos, tim kita mungkin dipilih untuk program ni? Mungkin. Tapi awak kena kerja keras sikit lah. I think it's a good time for you to redeem yourself. Kalau tak, Johanin dengan Rose kena pindah ke tim lain. Bukannya senang nak dipilih. Malik, macam mana? I will try to do my best for us. Malik, saya kenal awak. Saya tahu cara awak kerja. This is your chance, huh? Okay, guys, back to work. Thanks, boss. Okay. Lisa. Hadi, dah lama tak jumpa Kai lah. I rindu sangat dengan dia. Can you please talk to him for me, please? Kyril misses you. Even if he doesn't want to tell this to you, he misses you. But you cannot let him see you like this. What if he gets suspicious? What do you mean? Now or later doesn't make any difference. Perut I makin besar. Lisa, come on. Sit down. Are you ready? Kai akan tanya macam-macam. Are you ready to answer that? Tapi you ada kan? I don't want to see you get hurt, Lisa. So let me handle Kyril. In the meantime, we have bigger problems to face together. Mak, buka pintu, Mak. Mak, buka pintu, ni Malik ni. Mak. Apa hal yang kau datang malam buta ni? Kenapa Mak jumpa Liza? Ada apa Mak jumpa Liza ni? Saja nak jumpa. Apa masalah kau? Malik dah tahulah Mak pandai-pandai buat keputusan Mak kan? Kau masih kontak perempuan tu lagi?
Malik tahu apa Malik buat. Mak tak payah nak masuk campur semua hal Malik. Malik, kau dengar sini. Kau masih perlukan pertolongan mak. Kau tahu ke tidak? Mak, bukan semua mak buat tu betul. Mak tak tahu apa jadi. Malik tak perlu mak. Apa hak mak suruh Liza buang anak Malik? Kau dengar sini mak cakap. Berani kau cakap kau tak perlukan pertolongan mak? Siapa yang bersihkan nama kotor kau selama ni? Ha? Dengan perempuan-perempuan yang tak tahu mana asal usulnya? Itu dulu, Mak. Dulu tak sama dengan sekarang. Malik, kau dah malukan mak. Ha? Kau dah malukan keluarga kita. Macam-macam mana perangai kau tak akan pernah berubah dengan perempuan-perempuan tu. Dengan anak luar nikah kau tu tak habis-habis. Malik tahu. Malik salah. Malik tahu, Mak. Tapi anak tu... Macam mana kalau anak tu satu-satu je cucu Mak? Cik Hadi, Cik Liza. Saya sarankan Cik Liza untuk kuat. Sebab ada beberapa tuduhan dan juga kes saman terhadap Cik Liza. Kes saman dari Patrick Samantha? Puan Ziana. And also her husband, Cik Malik. Saya baru saja terima all the details tentang kes ini. Saya boleh lawan kes ni kan? Sebab aksiden tu pun bukan saya seorang saja yang salah. Ada orang lain juga. Ya, saya faham Cik Liza. Tapi kita tahu yang kes ini memang rumit. Apatah lagi yang melibatkan kesalahan trafik. It's a tough case to fight. Sebab ada CCTV, ada recording. Exactly. And we should know that hukumannya juga berat. So, menurut fail ini, Cik Liza bukan sahaja memandu secara berbahaya. Tetapi Cik Liza juga telah melanggar lampu merah sehingga menyebabkan pelanggaran 2 buah kereta. I'm sorry to say, sekiranya Cik Liza didapati bersalah, Cik Liza boleh dikenakan hukuman penjara. Penjara? Pilu mendayu, kalbu merayu, dihimpit sendu, batin tersiksa, zahir terlena, tiada